turn. I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see, I don't attain. What I need for keeps the silly game we play. Game we play. Play, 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 play. Dapat Encik Kimi pasal masak. Roll number hack. Hack. Sebab busu ada. Encik faham? Tahu kan, masak kan? Masak? Masak tu apa? Okay. Hello, and now I am with Darshini. Yeah. So Darshini, what do you think about masak? Masak rocks. Ini kau. Yeza. Hey, apa ni? Tak nak. Pak, cik, murah je barang, murah je. Aku pizza untuk dijual. Sekarang ni kita tengah hendak menanyakan soalan ni. Satu soalan kepada Atika. Okey. Apakah pendapat Atika pasal masak? Apakah komen? Rasanya macam best je. Cik Zul. Yeza, what's up? Cik, boleh saya masuk je? Masuk. Okay, semat lah. Ini yang paling sporting kita jumpa setakat ni. Ini yang paling sporting. Yeah. Kenapa ni? Cik, sebenarnya saya nak tanya Cik. Apakah apa dapat Cik pasal masak? Masak? Ya, rambut dia smart lah. Tak tahu lah, masak. Go. Yeza. Yeza. Kena. 100% lah. Korang lah. Kenapa? Apakah pendapat korang tentang masak? Masak? I'm going. Yeah, I'm definitely going. I'm going too. What's up? Yeah, masuk. Encik Sam. Kami datang nak tanya pasal masak. Apa pendapat Encik Sam tentang masak? Hey, masak ni memang bagus lah. Pintu tak berkunci ni. Kunci. Assalamualaikum. What's up? Sup? Sekarang saya sama dengan Encik Faris. Encik Faris, Encik Faris. Kami datang nak tanya pasal masak. Apakah pendapat Encik Faris perat raka pasal masak ni? Sorry lah, aku tak pergi masak, so tak tahu macam ni. You're subtle,